jangan lupa 11.11.2023. Hari Sabtu bertempat di Maeb Serdang. Bermula daripada 8 pagi hingga 10 malam. Terdapat 55 kategori auto show yang dipertandingkan. Untuk kategori auto show, boleh hubungi saudara Wadi. Jangan datang lewat, hashtag awal tak kalut. Jangan lupa membeli baju seperti yang Kak Yong pakai. Tiap pembelian baju akan dapat sebuah kelisa Dino yang menandikan ini Storia 1.3 Auto. Bagi merealisasikan acara yang terulung ini, kami mengalukan sumbangan daripada garah-garah dan juga workshop-workshop bagi menjayakan event ini, dan hasil jualan baju akan disalurkan kepada anak-anak yatim di Yala dan juga sekolah kebangsaan Setia Alam.